A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Fatihah. Pembukaan. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah Tuhan seluruh alam, yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, pemilik hari pembalasan. Hanya kepada Engkau lah kami menyembah, dan hanya kepada Engkau lah kami memohon pertolongan. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus, iaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat kepadanya, bukan jalan orang-orang yang dimurkai, dan bukan pula jalan orang-orang yang sesat. Surah Al-Baqarah. Lembu betina. Hizb 1. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim. Kitab Al-Quran ini tidak ada keraguan padanya, petunjuk bagi mereka yang bertakwa, iaitu mereka yang beriman kepada yang gaib, mendirikan solat, menafkahkan sebagai rezeki yang kami berikan kepada mereka, dan mereka yang beriman kepada Al-Quran yang diturunkan kepadamu Muhammad, dan kitab-kitab yang telah diturunkan sebelum engkau, dan mereka yakin akan adanya hari akhirat. Mereka lah yang mendapat petunjuk daripada Tuhannya, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Sesungguhnya, orang-orang kafir sama sahaja bagi mereka sama ada engkau Muhammad memberikan peringatan atau tidak kepada mereka. Mereka tidak akan beriman. Allah telah mengunci hati dan pendengaran mereka. Penglihatan mereka telah tertutup dan mereka akan mendapat azab yang berat. Dan ada di antara manusia yang berkata, kami beriman kepada Allah dan hari akhirat. Padahal sesungguhnya mereka itu bukanlah orang-orang yang beriman. Mereka hendak menipu Allah dan orang-orang yang beriman, padahal mereka hanyalah menipu diri sendiri tanpa mereka sedar. Dalam hati mereka ada penyakit, lalu Allah tambahkan penyakitnya itu, dan mereka mendapat azab yang pedih kerana berdusta. Dan apabila dikatakan kepada mereka, janganlah membuat kerosakan di muka bumi, mereka menjawab, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang melakukan kebaikan. Ingatlah, sesungguhnya mereka lah yang membuat kerosakan tetapi mereka tidak menyedarinya. Dan apabila dikatakan kepada mereka, berimanlah kamu sebagaimana orang lain telah beriman, mereka menjawab, adakah kami akan beriman seperti orang-orang yang kurang akal itu beriman? Ingatlah, sesungguhnya mereka itulah orang-orang yang kurang akal, tetapi mereka tidak mengetahui. Dan apabila mereka bertemu dengan orang-orang yang beriman, mereka berkata, kami telah beriman. Tetapi apabila mereka kembali kepada syaitan-syaitan para pemimpin mereka, mereka berkata, sesungguhnya kami bersama kamu, kami hanya berolok-olok. Allah akan membalas olok-olokan mereka dan membiarkan mereka terumbang-ambing dalam kesesatan. Mereka itulah yang memberi kesesatan dengan petunjuk. Perniagaan mereka itu tidak menguntungkan dan mereka tidak mendapat petunjuk. Perumpamaan bagi mereka adalah seperti orang-orang yang menyalakan api setelah menerangi sekelilingnya. Allah menghilangkan cahaya yang menyinari mereka dan membiarkan mereka dalam kegelapan, tidak dapat melihat. Mereka tuli bisu buta sehingga mereka tidak dapat kembali, atau seperti orang yang ditimpa hujan lebat daripada langit yang disertai kegelapan petir dan kilat. Mereka menutup telinga dengan jari jemari, menghindari suara petir itu kerana takutkan mati. Dan Allah meliputi orang-orang yang kafir. Kilat itu hampir-hampir menyambar penglihatan mereka. Setiap kali kilat itu menyinari, mereka berjalan di bawah sinar itu. Dan apabila kembali gelap, mereka berhenti. Sekiranya Allah mengkehendaki, nescaya Dia menghilangkan pendengaran dan penglihatan mereka. Sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Wahai manusia, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakan kamu dan orang-orang yang sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Dialah yang menjadikan bumi dan sebagai hamparan bagimu dan langit sebagai atap, dan dialah yang menurunkan air hujan daripada langit, lalu dia hasilkan dengan hujan itu buah-buahan sebagai rezeki untukmu. Oleh itu janganlah kamu mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah padahal kamu mengetahui. Dan jika kamu meragui Al-Quran yang kami turunkan kepada hamba kami Muhammad, maka buatlah satu surah yang sama dengannya dan ajaklah penolong-penolongmu selain Allah jika kamu orang-orang yang benar. Jika kamu tidak mampu membuatnya, dan pasti tidak akan mampu, maka takutlah kamu akan api neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu yang disediakan bagi orang-orang kafir.
Dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang beriman dan beramal soleh bahawa disediakan untuk mereka syurga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Setiap kali mereka diberi rezeki buah-buahan daripada syurga, mereka berkata, inilah rezeki yang diberikan kepada kami dahulu. Mereka telah diberikan buah-buahan yang sama dan di sana mereka memperolehi pasangan-pasangan yang suci. Mereka kekal di dalamnya. Sesungguhnya Allah tidak malu menjadikan nyamuk atau yang lebih kecil daripada itu sebagai perumpamaan. Bagi orang-orang yang beriman, mereka mengetahui bahawa itu adalah kebenaran daripada Tuhan. Tetapi bagi yang kafir berkata, apa maksud Allah membuat perumpamaan ini? Menerusi perumpamaan itu, ramai orang yang telah dibiarkannya sesat dan ramai juga orang yang diberinya petunjuk. Namun tidak ada yang disesatkannya dengan perumpamaan itu melainkan orang-orang yang fasik, iaitu orang-orang yang melanggar perjanjian Allah setelah perjanjian itu diteguhkan dan memutuskan apa yang diperintahkan Allah untuk disambungkan dan berbuat kerosakan di bumi. Mereka itulah orang-orang yang rugi. Bagaimana kamu ingkar kepada Allah padahal kamu tadinya mati, lalu dia menghidupkan kamu, kemudian dia mematikan kamu, lalu dia menghidupkan kamu kembali, kemudian kepadanya lah kamu dikembalikan. Dialah Allah yang menjadikan untuk kamu segala yang ada di bumi, kemudian ia menuju dengan kehendaknya ke arah bahan-bahan langit, lalu dijadikannya 7 langit dengan sempurna, dan dia maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Dan ingatlah, ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat, aku hendak menjadikan khalifah di muka bumi. Mereka berkata, adakah engkau hendak menjadikan orang yang akan merosakkan dan menumpahkan darah di sana, sedangkan kami sentiasa bertasbih dan memujimu dan mensucikanmu? Allah berfirman, sesungguhnya aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Dan Allah mengajarkan Adam segala nama-nama benda kemudian diperlihatkan kepada para malaikat itu. Dia berkata, sebutkanlah kepadaku semua nama benda ini jika kamu golongan yang benar. Mereka menjawab, Maha suci engkau, tiada yang kami ketahui melainkan apa yang telah engkau ajarkan kepada kami. Sesungguhnya engkaulah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Dia Allah berfirman, wahai Adam, beritahukan kepada mereka nama-nama itu. Setelah dia Adam menyebutkan nama-nama itu, Allah berfirman, bukankah telah aku katakan kepadamu bahawa aku mengetahui rahsia di langit dan di bumi, dan aku mengetahui apa yang kamu zahirkan dan apa yang kamu sembunyikan. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Mereka pun sujud kecuali iblis. Dia menolak dan menyombongkan diri dan dia termasuk golongan yang kafir. Dan kami berfirman, wahai Adam, tinggallah kamu dan isterimu di dalam syurga dan makanlah pelbagai makanan yang ada di sana sesukamu. Tetapi janganlah kamu dekati pohon ini. Kelak kamu akan termasuk golongan orang-orang yang zalim. Lalu syaitan memperdayakan mereka sehingga mereka dikeluarkan daripada segala kenikmatan di sana, iaitu syurga. Dan kami berfirman, turunlah kamu, sebahagian kamu menjadi musuh bagi yang lain, dan bagi kamu ada tempat tinggal dan kesenangan di muka bumi sehingga waktu yang ditentukan. Kemudian Adam menerima beberapa kalimah daripada Tuhannya, lalu dia pun menerima taubatnya. Sungguh Allah Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang. Kami berfirman, turunlah kamu semua daripada syurga, kemudian jika datang kepadamu petunjukku, maka barang siapa mengikuti petunjukku, nescaya tiada ketakutan dan duka cita atas mereka. Bagi orang-orang yang kafir dan mendustakan ayat-ayat kami, mereka itulah penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepadamu dan penuhilah janjimu kepadaku. Nescaya aku penuhi janjiku kepadamu dan takutlah hanya kepadaku. Dan berimanlah kamu kepada Al-Quran yang telah aku turunkan yang membenarkan Taurat yang ada padamu, dan janganlah kamu menjadi orang yang pertama yang ingkar kepadanya. Janganlah kamu menjual ayat-ayatku dengan harga yang murah dan bertakwalah hanya kepadaku. Dan janganlah kamu mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan. Dan janganlah kamu menyembunyikan kebenaran sedangkan kamu mengetahuinya.
dan dirikanlah solat, tunaikanlah zakat dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Mengapa kamu menyuruh orang lain mengejarkan kebajikan sedangkan kamu lupa akan dirimu sendiri? Padahal kamu membaca kitab Taurat. Tidakkah kamu mengerti? Dan mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan mengerjakan solat. Dan solat itu sungguh berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk, iaitu orang-orang yang yakin bahawa mereka akan menemui Tuhannya dan bahawa mereka akan kembali kepadanya. Wahai Bani Israel, kenangkanlah nikmatku yang telah aku berikan kepadamu, dan aku telah melebihkan kamu daripada semua umat yang lain di alam ini pada masa itu. Dan takutlah kamu pada hari ketika tiada seorang pun yang dapat membela orang lain walaupun sedikit, sedangkan sebarang syafaat dan tebusan tidak akan diterima dan mereka tidak akan ditolong. Dan ingatlah ketika kami menyelamatkan kamu daripada Firaun dan pengikut-pengikutnya, mereka menimpakan azab siksaan yang sangat berat kepadamu. Mereka menyembelih anak-anak lelakimu dan membiarkan hidup anak-anak perempuanmu. Itulah ujian yang besar daripada Tuhanmu. Dan ingatlah ketika kami membelah laut untukmu sehingga kami selamatkan kamu dan kami tenggelamkan Firaun dan pengikut-pengikutnya sedang kamu menyaksikannya. Dan ingatlah ketika kami berjanji kepada Nabi Musa untuk memberi Taurat kepadanya sesudah ia bersiap selama 40 malam. Kemudian setelah ia pergi, kamu menyembah patung anak lembu dan kamu sebenarnya orang-orang yang zalim terhadap diri sendiri. Kemudian setelah itu kami memaafkan kamu agar kamu bersyukur. Dan ingatlah ketika kami menurunkan kitab dan Furqan kepada Musa agar kamu mendapat petunjuk. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya, wahai kaumku, kamu benar-benar telah menzalimi dirimu sendiri dengan menjadikan patung anak lembu sebagai sembahan. Oleh itu, bertaubatlah kepada penciptamu dan bunuhlah dirimu. Itu lebih baik bagimu di sisi penciptamu, dan dia akan menerima taubatmu. Sesungguhnya dia maha penerima taubat lagi maha penyayang. Dan ingatlah ketika kamu berkata, wahai Musa, kami tidak akan beriman kepadamu sebelum kami melihat Allah dengan jelas, lalu halilintar menyambarmu sedang kamu menyaksikannya. Kemudian kami membangkitkan kamu setelah kamu mati agar kamu bersyukur, dan kami menaungi kamu dengan awan, dan kami turunkan kepadamu manna dan salwa. Makanlah makanan yang baik-baik daripada rezeki yang telah kami berikan kepadamu. Mereka tidak menzalimi kami, tetapi sebenarnya mereka lah yang menzalimi diri sendiri. Dan ingatlah ketika kami berfirman, masuklah ke negeri ini iaitu Baitul Maqdis, maka makanlah dengan nikmat pelbagai makanan yang ada di sana sepuas-puasmu, dan masuklah pintu gerbangnya dengan bersujud tunduk dan katakanlah, bebaskanlah kami daripada dosa-dosa kami, nescaya kami ampuni kesalahan-kesalahanmu dan kami akan menambah kurnia bagi orang-orang yang berbuat kebaikan. Lalu orang-orang yang zalim menggantikan perintah itu dengan perintah lain yang tidak diperintahkan kepada mereka. Maka kami turunkan malapetaka daripada langit kepada orang-orang yang zalim itu kerana mereka selalu berbuat fasik. Dan ingatlah ketika Musa memohon air untuk kaumnya, lalu kami berfirman, pukullah batu itu dengan tongkatmu, maka memancarlah darinya 12 mata air. Setiap suku telah mengetahui tempat minumnya masing-masing. Makan dan minumlah daripada rezeki yang diberikan Allah, dan janganlah kamu melakukan kejahatan di bumi dengan membuat kerosakan. Dan ingatlah ketika kamu berkata, wahai Musa, kami tidak tahan dengan hanya makan dengan satu jenis makanan sahaja, maka mohonkanlah kepada Tuhanmu untuk kami agar dia memberikan kami apa yang ditumbuhkan daripada bumi, seperti sayur-sayuran, timun, bawang putih, kacang adas dan bawang merah. Dia Musa menjawab, adakah kamu meminta sesuatu yang buruk sebagai ganti daripada sesuatu yang baik? Pergilah ke suatu kota, pasti kamu akan memperolehi apa yang kamu minta. Kemudian mereka ditimpa cacian dan kemiskinan, dan mereka kembali mendapat kemurkaan daripada Allah. Hal itu terjadi kerana mereka ingkar dengan ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi tanpa hak alasan yang benar. Yang demikian itu kerana mereka derhaka dan melampaui batas.
Sesungguhnya orang-orang yang beriman, orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani dan orang-orang Sabi'in, sesiapa sahaja dalam kalangan mereka yang beriman kepada Allah dan hari akhirat dan melakukan kebajikan, mereka akan mendapat pahala daripada Tuhannya. Tidak ada rasa takut pada mereka dan mereka tidak bersedih hati. Dan ingatlah ketika kami mengambil janji kamu dan kami angkat gunung Sinai di atasmu sambil berfirman, berpegang teguhlah dengan apa yang telah kami berikan kepadamu dan ingatlah apa yang ada di dalamnya agar kamu bertakwa. Kemudian setelah itu kamu berpaling, maka sekiranya bukan kerana kurniaan Allah dan rahmatnya kepada kamu, pasti kamu termasuk golongan yang rugi. Dan sesungguhnya kamu telah mengetahui orang-orang yang melakukan pelanggaran di antara kamu pada hari Sabat. Lalu kami katakan kepada mereka, jadilah kamu kera yang hina. Maka kami jadikan yang demikian itu peringatan bagi orang-orang yang pada masa itu dan bagi mereka yang datang kemudian, serta menjadi pengajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya, Allah memerintahkan kamu agar menyembelih seekor lembu betina. Mereka bertanya, adakah engkau akan menjadikan kami sebagai bahan ejekan? Dia Musa menjawab, aku berlindung kepada Allah agar tidak termasuk orang-orang yang bodoh. Mereka berkata, mohonlah kepada Tuhanmu untuk kami agar dia menjelaskan kepada kami tentang lembu betina itu. Dia Musa menjawab, dia Allah berfirman bahawa lembu betina itu tidak tua dan tidak muda, tetapi pertengahan antara itu. Maka kerjakanlah apa yang diperintahkan kepadamu. Mereka berkata, mohonlah kepada Tuhanmu untuk kami agar dia menjelaskan kepada kami apa warnanya. Dia Musa menjawab, Dia Allah berfirman bahawa lembu itu adalah lembu betina yang kuning warnanya, yang menyenangkan orang-orang yang memandangnya. Mereka berkata, mohonlah kepada Tuhanmu untuk kami agar dia menjelaskan kepada kami tentang lembu betina itu, kerana sesungguhnya lembu itu belum jelas bagi kami, dan jika Allah mengkehendaki, nescaya kami mendapat petunjuk. Dia Musa menjawab, dia Allah berfirman, lembu itu adalah lembu betina yang belum pernah dipakai untuk membajak tanah dan tidak pula untuk mengairi tanaman, sihat dan tanpa belang. Mereka berkata, sekarang barulah engkau menerangkan hal yang sebenar. Lalu mereka menyembelihnya dan mereka hampir tidak melaksanakan perintah itu. Dan ingatlah ketika kamu membunuh seorang, lalu kamu tuduh-menuduh tentang itu, tetapi Allah menyingkapkan apa yang kamu sembunyikan. Lalu kami berfirman, pukullah mayat unta itu dengan bahagian Lalu kami berfirman, pukullah mayat itu dengan bahagian daripada lembu itu. Demikianlah Allah menghidupkan orang yang telah mati dan dia memperlihatkan kepadamu tanda-tanda kekuasaannya agar kamu mengerti. Kemudian setelah itu hatimu menjadi keras sehingga hatimu seperti batu, bahkan lebih keras. Padahal daripada batu-batu itu pasti ada sungai-sungai yang airnya memancar daripadanya. Ada pula yang terbelah lalu keluarlah mata air darinya. Dan ada pula yang meluncur jatuh kerana takut akan Allah. Dan Allah tidaklah lengah terhadap apa yang kamu kerjakan. Sadaqallahul Azim.